Okay, Jilong. Oh, kena sponsor le RC Market tu. Oh, jangan malukan RC Market. RC Market. Ani si bro ni, si bro. Si bro ni dari KB Shell Petroleum Natuna. Oh, siapa mensponsor? Shell. Siapakah? Shell. Apa penaja utama awang bro? Penaja. Penaja. Penaja utama. Penaja utama awang bro siapa? Sendirian. Oh. Sendirian berhad ne. Ndak ada penaja? Ndak. Okey. Terima kasih awang bro. Nombor berapa? Okey, Dragon 20. 5. 2 boy. 3. 2. Steady long. Allah. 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 Nah, undang saya. Relax, Leong. Wan, Leong. You can do it. Jangan gagar. Leong, relax. Kasih banyak aja, Leong. Jangan dipulas-pulas. Nah, nah. Main bagi. Nah, biar saya bulat, ba. Kau nak tu biar bulat. Oi, wahai lawa. Macam rilis saja, Jilong. Dia tak nak. Aku nak tu rilis, saya rilis, rilis. Ah. Ah. Rilis, ah, rilis, ah. Ah. Come on, bro, come on, bro. Come on, bro. Come on, bro. Ikan jeruk si bro ni. Eh, kacau si berjuang ni. Rilis ya, rilis. Arah kau nak rilis. Ah. Wah, okey. Ada sudah Jilong lah. Okay. Bah, Yong, dah lagi jauh tak? Dah jauh lagi. Mana. Mencah. Eh, Mat, kena ketung, Mat. Itu serat. Lagi saya serat lah. Mon. Nah. Takut. Come on, Mat. Ikutkan. Yong, dah lagi jauh tu, Yong. Rilis ya, rilis. Ah. Ambil side ya. Come on. Yong! Yong. Vamos, Yong. Konsisten saja. Rilis ya, rilis. Bukan ditakan. Pasarah. Pasar Omar. Rilis. Come on. Rilis. Come on. Oh, come on, you can do it. Come on. After 2 minutes, Asri is starting to perform Jumaat Tan Abdul Rahman and Pop Haji Leo. Macam 10 minit kamu ni main. 2 minit to go, 2 minit. Come on. Macam 2 minit yang dah jauh. Mohon, Mat. Jauh, Azri. Bos Tanjung lagi tu, Yong. Jiliong, Tanjung lagi kita. Bos. Lagi mat. Bayang, putung yang. One more minute to go. Asli untuk akan cuma dan Asli untuk Abdul Rahman. Asli cuma you're on the same lap. Dapat semua.
Finish your lap, finish your lap. Yo, let's go! Okay, thank you, David. Apa kau nak tentu tu kan, Yong? Banyak pun, kan? Episode lah orang tu. Sekarang lagi, cuba.